Kembali lagi bersama kami di Juculture Food. Okay guys, salam sejahtera daripada kami berdua. Okay guys, hari ini kami nak masak special sikit, iaitu masak mi goreng mamak. Tapi bukan saya yang masak, Chef Abo yang masak. Okay guys, nantikan kemunculan Abo untuk memasak mi goreng yang sangat special. Okay guys, stay tune. I love you. Hai, kembali bersama saya, Avocado. Okay, hari ni kita masak mi goreng mama. Jangan lupa subscribe, like dan komen video saya. Okay, saya nak tunjuk bahan-bahan. Hari ini sayur sawi telah dicuci dan dipotong. Dan yang kedua, semestinya kita ada mie kuning yang telah dicuci. Bersih. Yang ini telur 2 biji. Ya. Lepas tu kita ada daging lembu. Ya, daging lembu yang telah direbus dan dicuci. Lepas tu bahan-bahan dia bawang merah dan cili besar. Ya. Lepas tu kicap pedas. Okey, kita guna kicap Maisuri. Okey. Lepas tu kicap mi khas untuk mi goreng mama. Ya. Okey. Okey, kita nyalakan api. Okey. Masih ada air dekat kuali ni guys. Kita tak boleh letak minyak dulu. Takut dia apa? Melecur tangan. Yang tangan kau macam maca atau apa hal. Okay, lepas tu kita letak sedikit minyak. Okay, belum ya, lagi. Sudah panas ke belum? Kita letakkan minyak sedikit ya. Letakkan minyak. Okay. Lagi. Okay dah. Cukup. Jangan terlalu banyak. Nanti berminyak. Perlahankan api dulu guys. Jangan kuat, nanti melecur. Macam hari tu saya buat kerang. Iya kah? Okey. Kita memanas. Okey, dia dah. Naik bau dah? Belum lagi letak bawang dan naik bau. Agak-agak lah. Bau aroma bawang tu. Tu Mami suruh kau makan bawang. Tak sedap lah. Okey. Tekan. Pelan-pelan. Pakai tangan lagi bagus, Bo. Tak pakai tangan, muncul. Okey. Okey, kita kacau-kacau dulu. Kacau-kacau sehingga? Sehingga naik bau. Dah, biarkan sekejap. Kalau kau asyik gaul-gaul nanti sampai besok pun tidak. Tuh. Tunggu dia naik bau. Kita dah naik bau guys. Okay guys, dia dah naik bau . Okay, kita akan letak telur. 2 biji. Okay, kita kacau-kacau . Dia naik bau. Okay, letak daging. Sedap bau dia guys. Kacau-kacau sampai naik bau. Sampai daging dia masak. Ni dia muka orang yang suka makan mie ni. Guys,
kak. Yang kita kicap. Ini kicap pedas. Kicap pedas. Kita kicap nih. Kicap yakin. Yakin sedap kah? Yakin. Oke, kita kak. Kicap. Op. Kau-kau oke okay guys, sepatutnya cili ini jadi hiasan tapi saya lupa, tapi tak ada warna dia, tak apalah. Mie kuning mama. Lepas tu gaul-gaulkan dia. Okey, kita gaul dia. Gaul dia sehingga naik sebati. Gaul kena kuat-kuat guys. Kalau lembut tak sedap. Bukan tak sedap. Okey, letakkan sayur apa? Sawi. Tak, pelan-pelan. Pelan-pelan. Okay guys, mie abu. Dia punya bau aroma dia guys, bikin kelaparan, tak sabar nak makan. Sepatutnya kita letak toge, tapi memandangkan dia tak nak makan toge, kita gantikan dengan sayur. Mana ada tak makan toge? Iyalah tu, nanti kalau ada toge nanti dia asing kan. Okay, lepas tu letak secukup rasa sikit. Jangan letak banyak ya. Nanti masih. Ya, sos-sos kicap. Tak sikit je. Tiga. Okey. Mi kita dah masak ya guys. Kita teh. Okay. Eh, mami terliu eh. Dah, cuba dulu. Kita tutup. Okey. Op, sambil. Dia sampai pakai dua sudu ya guys. Orang pakai satu sudu, dia pakai sampai dua sudu untuk gaul mi. Okey. Saya buat. Wih, sedap eh. Tak sabar nak makan. Okay. Ayuh. Sedap kah? Sedap kah? Enggak, kita coba daging. Daging. Oh. Panas. Tak sabar nak makan deh. Apa dah ni? Oh, daging. Panas kau makan. Daging dia lembut, sedap dan mantap. Mantap. Ya, Kak. Okay, guys. Ini hasil saya masak mie goreng mama. Jangan lupa subscribe, like dan komen video saya. Okay, guys. Ini dia hasil air tangan abu, mie goreng mama yang tak berapa mama sangat, tapi bolehlah rasa dia, janji perut kenyang. Okey, ni guys hasil saya masak mie goreng mama. Ni dia muka chef kita. Manis. Jangan lupa subscribe, like dan komen video mak saya. Okey. Okay guys, sementara itu saya nak cuci pinggan mangkuk dulu. Okay, ini saya cuci pinggan dulu guys. Okay, selamat malam. Bye. Okay guys, itu dia menu masakan daripada anak kita, iaitu Chef Abu, iaitu menu Mi Mama goreng daging ya. Jangan lupa guys, subscribe, like dan komen agar anda tidak ketinggalan di video yang akan datang. Jumpa lagi guys. Bye.